Sebanyak 13 daripada 64 projek Jalan Duar Bandar PJLB yang diluluskan di bawah rancangan Malaysia ke-11 RMK-11 bagi negeri Sarawak telah siap sepenuhnya. Sebanyak 39 projek sedang dalam peringkat perlantikan perunding dan reka bentuk. 3 projek sedang dalam peringkat perolehan, 9 projek dalam pembinaan dan 13 projek telah siap sepenuhnya.